sangat. Boy tak keluar lagi dah headshot lah. Serius Ha, lah. tengok dia aim sakit laju. Ready? Okay, cepat. Ya. Yeah. The blue team has scored for the first time. Eh, aku tak puas ni. Thank you. Training match is off ke? Sometimes. Saya kalau main tidak, saya off. Biar close combat no medicine, yep. Ready? Ayoy. Kenapa boleh tembak? Nampak perut. Buka. Ajak. Buka my all. Buka my all. Dah, dah, dah. Ready? Ready? Ready. Aigo! Flick lah, shoot. Hello ya, hello bro. Welcome to the stream. Ready? Ready? Ready. Oh. Ready? Jom, jom, jom. Ready. Nice. Astaga. Aish. Nak ammo ke? Dah, lepas ni buat nak beli iPhone 8 Plus lah. Nak ammo ke? No, no, no. No, it's okay. Ready? Ready? Eh, mana mak ni? Aish. The picker. Ready? Nak habis? Ready? Ready? Ready. Astaga. Ayoy. Oh. Thank you, Yazid. Thank you for the star, Yazid. Ready? Ready? Ready. Hmm. Okay. Apa yang pula bagi saya padu daripada iPhone lain? Yep, iPhone 8 Plus ni dia ada extra apa? Extra view. Memang sedap gila iPhone 8 Plus eh. Ready? Ready? Ready. Clear! Eh, astaga. Serius jarang main. Top player China semua pakai phone iPhone 8 Plus. Siap. Kena pakai baju biasa kau lah. Baju biasa apa? Eh, live kau purek ke? Cuba cek. Mana ada? Tak purek. Aku tengah baca komen ni. Alright, tadi ada orang cakap aku budak. Ready? Ready, ready. Ah! Depress lah macam ni. Dah, esok saya nak pergi Play Plus lah. Ready? Ready? Esok aku nak pergi Play Plus. Bapak dia lah. Reloading. Nak best tak? Nope. Tak apa, tak apa. Tak payah bagi apa-apa. Ready? No. Ready. Dia bukan extra view. Dia macam bonus lah. Korang boleh nampak. Dead. Astaga, potatonya aku. Sekejap, Rex. Ready? Ya, yeah, ya. Yeah. Alright. Ready? Ready. Ready. Half of the match is over.
And the blue team is in the lead. Ready? Enemy down! Apa? Ready? Ready. VIP lah macam iPad kan, lebih kurang macam tu lah, macam VIP. Tapi tak boleh nak cakap FF Plus boleh lagi ni, ikut skill lah. Ready? Tak, dia memang padu. Ready? Bapak dino. Kata lagi aku rasa Fred tak minat sangat kot jadi yang berbual. FF Plus new friend laju kalau live. Ya. Yeah. Kalau live pakai Agato enggak? Eh dia. Ai. Thank you Akimari for 50 star. Semoga makan rezeki. Thank you so much bro. Ready? Ready. Agak. iPhone apa yang khas untuk gaming eh? Yang paling best lah A Plus lah. Sebab A Plus diorang tak silap, diorang dah keluar baru. Ready? Ready. Dah, saya dah tak ada mood lah kan nak main. Ready? Ready? Ya astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Airplay full screen ke? Tak ada notch. Airplay full screen tak ada notch. Hai. Ready? Macam mana eh? Kalau jauh memang koyak sih. Thank you Amir for 50 star. Semoga berkat rezeki. Ready? Ready? Dead! Reloading! Close combat guna thumb ke gyro? Guna gyro. Ready? Ya, kau duduk mana? Saya duduk marker. Ready? Ready? Bapak lah! Cover me! Ready? Ready? Kenapa aku tak boleh lembak ni? Miss 9 plus you very neat. Serious lah, if you know. The red team doesn't have a lot of time left. Serious lah, Red. Menipu lah game ni. Ready? Serious lah, mamat ni. Oi, okey tak okey tak cakap ready kan. Blue t-
team victory. Aku tidak lihat awal stream dah lain ngantuk. Thank you Ali Umar Hakim. Thank you sama bro. Good night, good night. Na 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 na. Kasih rata dia di skuad konten buaya. Thank you Fatimah Storage for 250 star. Thank you on the go.